Baiklah, salam sejahtera saya ucapkan kepada tuan-tuan dan puan-puan dan juga kepada sahabat-sahabat semuanya. Saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Anda semua yang sudah meluangkan masa untuk singgah dan menonton video di channel ini. Saya amat menghargai sokongan Anda semua. Baiklah, tanpa membuang masa, mari kita tonton atau dengar perkongsian pada kali ini. Keputusan secara sendiri, betul. Jadi itu adalah keputusan menteri. Betul, ya, betul. Bukan, Governor General. Tapi dalam kes kita, bila Perdana Menteri berpuas hati, Yang di-Pertuan Agong membuat satu-satu regulation on the advice of the cabinet. Boleh saja. Tapi kini tidak ada peranan head of the state. That is my question. Yang Berhormat Kota Baru, sekejap. Yang Berhormat Kota Baru. Tanggulah. Sekejap. Yang Berhormat Kota Baru. Yang Berhormat Kota Baru kena faham bahawa contoh-contoh UK, Canada dan Australia yang Yang Berhormat pakai, dia tak ada majlis. Dia satu orang je buat keputusan. Kita ada majlis. Majlis kita lebih daripada satu orang. Protection yang kita beri lebih banyak daripada Canada, Australia dan juga UK yang mana Yang Berhormat cakap. Kedua. Okey, Yang Berhormat kata kuasa Perdana Menteri. Saya nak tanya Yang Berhormat, masa Yang Berhormat Menteri Undang-Undang buat pindaan kepada Akta MKN. Yang Berhormat letak dalam Seksyen 18. Dalam kawasan keselamatan Yang di-Pertuan Agong. Bila Yang Berhormat tengok dalam Seksyen 18, kuasa Yang di-Pertuan Agong atas nasihat majlis. Atas nasihat majlis di mana definisi majlis dalam akta keanggotaan majlis termasuk juga Perdana Menteri. Dan kalau kita tengok dalam akta MKN, pelantikan ketua pengarah MKN juga daripada Perdana Menteri. Jadi Yang Berhormat tak boleh mengatakan bahawa dalam isu mendapat kekebalan di Mahkamah Malaysia, kita kena memanggil Duli Yang Maha Mulia tu, kita kena memanggilkan apa yang wujudnya kuasa di bawah perlembagaan sebab kita dah bentangkan dalam majlis gaji-gaji, terangkan pada gaji-gaji tentang apa yang diwujudkan iaitu undang-undang prosedural. Sebab ini adalah isu pentadbiran. Sebab kalau Yang Berhormat baca, pertama dia kata kita nak dapat kekebalan. Tetapi Yang Berhormat kena baca sekali tentang penepian kekebalan. Maknanya Yang Berhormat, yang dalam fasal 7, kekebalan sebuah negara itu ada tetapi boleh diketepikan apabila negara tersebut memasuki transaksi bawah fasal 7, 8 komersial, 9 kontrak kerja, 10 kecederaan diri, 11 harta, 12 harta intelek, 13 syarikat, 14 kapal, 15 cukai, timbang tarik. Jadi Yang Berhormat, saya dah terangkan bahawa keputusan kita ialah lebih daripada satu orang iaitu majlis. Bacaan bersama akta. Saya dah jawab, Tuan Ketua. Tuan Ketua, saya terima kasihlah penerangan Yang Berhormat Menteri ini luas, jelas. Cuma yang kita minta hanyalah satu fasal power to exempt itu saja yang kita mahu supaya ada check and balance. Itu saja. Saya tak mahu mempersoalkan sama ada akta MKN ke akta mana sekalipun. Yang penting hari ini adalah kerana kita nak memastikan ada check and balance bila nak bagi exam kepada orang luar. Bila kita nak bagi exam, dia jelas di sini. Hari ini kalau kita tengokkan cases yang yang judgement yang dibuat dalam negara kita ni based on undang-undang yang ada ni, sampaikan parents pun dia question. Parents tu apa? Apakah ibu atau bapa atau kedua-dua sekali? Itu pun telah dipersoalkan. Kalau itu telah menjadi sesuatu dalam negara kita, saya inginkan supaya akta ini jelas bahawa bila ada akta ini, power to exam is the prime minister who give you the exemption, bukan majlis. Sebab itu nanti dipersoalkan lagi. Kita tidak mahu perkara yang boleh menyebabkan sesuatu perkara untuk negara, kedaulatan negara itu dipersoalkan lain kali. Sebabnya Yang Berhormat, saya nak jelaskan di sini. Contoh, kalau seorang Perdana Menteri, bukan Perdana Menteri yang ada ni, saya percaya, yakin Yang Amat Berhormat Tambun tidak akan melakukan sesuatu yang boleh merosakkan kedaulatan negara. Itu kita sokong. Sebab itu bukan kita tak nak sokong. Kita nak sokong, cuma nak tambah kebaikan. Ini Yang Berhormat yang sebelah sana, yang dulu ramai kawan-kawan saya nak jelaskan. Kalau berlakulah
saya nak guna seorang Perdana Menteri yang akan ada perkara-perkara yang boleh menyebabkan the super power picit dia. Picit lah. Yang Berhormat. Bulan puasa ni picit apa squeeze, yang Berhormat? Squeeze yang Berhormat. Saya jadi sebab itu nanti cik kuih lah. Dengan power yang ada di sini, power to exam ini menyebabkan dia boleh menggunakan kuasa ini. Yang Berhormat, Yang Berhormat sana akan bertanggungjawab di masa depan nanti. Yang Berhormat pengerang sendiri cukup. Yang mempertahankan yang dan semua absolute power corrupt maknanya, absolutely Larut, maknanya masa depan pengerang akan kena akan picit menyebabkan lah, sesuatu yang dipertanggungjawabkan yang oleh anak cucu yang Berhormat, masa depan yang kita cukup. Yang Berhormat Kota Baru dengan Yang Berhormat Larut pernah jadi menteri kabinet. Berapa banyak jawatan kuasa dipengerusikan oleh Perdana Menteri. Dan Yang Berhormat tak ada masalah. Betul, tak apa. Check and balance. Saya tak cakap bab itu. Biarlah saya jawab. Saya nak cakap saya check nak and jawab. Balance satu saja pasal ini. Yang Berhormat, betul. Ini cara saya nak jawab. Don't question saya nak bagi analogi. Yang Berhormat, Yang Berhormat tak bolehlah main moving the goalpost all the time. Yang Berhormat, macam inilah. Yang Berhormat, Yang Berhormat cakap pasal kedaulatan. Kota Baru cakap pasal kedaulatan. Saya kata kedaulatan tak ada dalam isu ni. Kedaulatan dalam Akta MKN. Saya tak cakap pasal kedaulatan. Yang boleh mengakibatkan kedaulatan. Kekebalan, dasar kekebalan Yang Berhormat ialah reciprocity. Kalau dia tarik kebal kita di negara asing, kita tarik kebal dia di sini. Itu saja yang kita minta. Kebalan bukan itu kita nak cakap pasal kedaulatan. Tetapi, Yang Berhormat tak betul lah. Yang Berhormat baca sikit-sikit. Baca daripada mula. Ini masalahnya Yang Berhormat. Yang Berhormat nak menunjukkan seolah-olah kerajaan tidak bertanggungjawab. Saya terangkan, banding negara lain, kita ada majlis, negara lain tak ada majlis. Saya Yang Berhormat cakap pasal kedaulatan, ada Akta MKN. Ini bukan pindaan kepada Akta MKN. Yang Berhormat Menteri. Ini ialah berkenaan dengan immunity. Kami di... Ahli Yang Berhormat, masa sudah tamat. Masa tamat, ini, tapi ini saya ni nak jawab satu saja. Satu saja sebelum saya duduk. Tak apa, tak apalah. Itu, ialah Yang Berhormat pembangkang. Memanglah kerja Yang Berhormat pembangkang. Ini bukan soal pembangkang, Yang Berhormat Menteri. Bukanlah pembangkang. Ini bukan soal pembangkang. Betullah, itu kerja Yang Berhormat. Ini... Ahli-ahli Yang Berhormat, sila duduk semua. Sebelum saya duduk eh. Tak apalah Yang Berhormat, macam mana Yang Berhormat? Menteri bagi taklimat 2 jam sebelum. Saya pun puasa Yang Berhormat, Yang Berhormat pun puasa. Ini bukan lagi sabarlah. Negara. Biarlah undi Yang Berhormat. Apa? Ahli-ahli Yang Berhormat, Yang Berhormat Menteri, mereka tak mau dengar penjelasan. Jadi kita putuskan sahajalah. Ha, ya? Tapi mereka tak mau dengar. Yang Berhormat, pasal saya nak cakap langsung dulu Yang Berhormat. Mereka satu saja. Jangan terburu-buru. Kalau undang-undang ni tak ada, kita takut apa yang berlaku terhadap Sulu dalam negara kita mungkin berulang kerana negara lain, bidang kuasa lain menganggap negara kita tidak memberi reciprocity kepada kekebalan. Itu saja. Okay. Terima kasih Tuan Yang Ketua. Saya tak sempat jawab, saya bagi jawapan bertulis. Yang lain sila duduk. Ahli-ahli Yang Berhormat, sekarang saya kemukakan masalah kepada majlis bagi diputuskan. Masalahnya ialah bahawa rang undang-undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang. Ahli-ahli yang bersetuju, kata bersetuju. Yang tidak bersetuju, kata tidak. Lebih suara yang bersetuju, rang undang-undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang. Sekian saja perkongsian pada kali ini. Terima kasih karena sudah klik dan menonton video ini sampai habis. Kepada yang baru di channel ini, jangan lupa untuk tinggalkan like, share, dan subscribe-nya. Bye-bye.